Ini aja nak ke kereta kontrol. Jom tengok. Seronok tak dapat kereta kontrol. Lambat nak sampai kawan. Boleh gunting. Oh, bateri ni tak ada. Ha? Macam tahu? Sekejap Sekejap. Tak nampak. Duduk sebab. Lepas tu dia boleh masuk balik. Mana dia punya tu? Mana dia punya tu? Apa? Ini. Yang lain-lain ni. Yang ini. Telinga ada ke? Ha? Okay, ajak masukkan bateri tu. Ni. Kat belakang. Tak boleh. Kau bunyi. Bateri ada ke tu ruskan? Ha? Okay. So kita nak bawa bateri kat sini ke Jack? Nah, Sini. ni kena buka Ha. Buka apa ni? Kena buka tu. Buka skru. Ha. Buka ni. Kapan tu? Kapan? Ini dah. Hai kawan-kawan, hari ni Aja nak main kereta kontrol, nak datang kat orang. Sana. Sana. Sana jiwa ayam kan? Kalau tekan depan. Kalau sudah masuk depan ni, dia mati belakang. Okay, sekarang kita nak try naik bukit. Lepas tu, sekejap Aja nak main lagi. Kawan, kita nak main kat tempat lain pula. Jom, kawan-kawan, jom main kat tempat pula. Kawan nak main dekat rumah.